Sementara itu, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata BKC dapat meringankan beban keluarga Malaysia yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Beliau yang turut meninjau proses pembayaran bantuan berkenaan berkesempatan bertanya khabar dengan penerima BKC di beberapa cawangan Bank Simpanan Nasional termasuk di Sabah, Sarawak, Kelantan, Perlis dan Johor secara dalam talian untuk memastikan proses pembayaran berjalan lancar. Dalam sesi itu juga, beliau mendapatkan laporan secara langsung daripada Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Aziz yang turun pandang meninjau sendiri proses pembayaran di BSN Putrajaya manakala timbalannya Muhammad Shahar di BSN Triang. Kementerian Kewangan turut memaklumkan akan memudahkan urusan pengagihan kepada masyarakat pendalaman dengan pembayaran secara tunai kepada mereka yang tidak memiliki akaun.